Thank you.
Let's go. Okay, let's go. Mana ada orang? Kenapa tak kuasa ni kantoi? Solek pun tak pandai.
Dragon buat Ramadan. Bulan yang salah dek, kiblat lain. Solat okey kedai. Tak beraya. Tak lelaki. Ni apa ni bang? Ni apa? Bang? Ni baju raya. Kita pakai baju raya. Okey mantap ni. Cantik tu baju raya kita. Okey raya je. So. Okey. Jom. Kita macam mana lek? Suruh tutup. Okay, let's go. Raya. Wow, ada apa ni? Siapa yang bukil? Mana macam ni? Oh ni tu ketupat. Ketupat. Salah ya, bukan ketupat. Saya macam je. Agak panas. Wanita mana? Wanita? Boleh macam. Berapa ringgit? Boleh wanita. Macam das macam bunga api. Tak boleh beli dua-dua. Macam das bayu lah. Ambil macam dia. Aku nak macam. Tak, aku ambil. Aku. Yeay, macam. Kenapa tak bakar bang? Kena sikit. Oh, okey. Yeay. Bakar abang. Sebab abang tak bakar saya. Bawa mana songkol? Nak ambil ni. Kita nak bakar tempat dia. Okey, jap. Okey, bakar macam ni. Bakar dia, jap. Bakar. Tu aku nak ambil. Cepatlah, bakar. Okey. Weh, seronoknya wah. Aku tembak guys. Ya. Okey, aku ambil pecun. Yahoo. Dah betul raya. Ngepain lu. Udah panas. Salah. Solat terawih. Dah malam. Tak main pecun. Oi, Ibal. Ibal. Jadi solat. Solat guys. Kedah mantap main. Cantik tu kau. Solat. Ye main. Jajap. Solat. Macam mana solat? Allahu Akbar. Asyadu Allah ilaha illallah. Asyadu anna Muhammad Rasulullah. Ayah falah. Kita mati solat, Allahu Akbar, la illa Allah. Apaan? Quran. Kata Islam. Okey, dah solat. Assalamualaikum. Ayo. Okey, you solat. Aku jadi imam tapi ayah lima aku tapi aku jadi imam. Okey, dah habis solat. Ngapain tu? Abang, hari ni aku pakai baju apa? Pakai baju raya, tema hitam. Lemang. Favorite ku masa kecil. Uish, lain macam guys. Tandas. Ayo. Lagi. Cantik. Lemang ni tu lah masak sekali. Dua-dua ni masak. Habis macam lah. Bakar-bakar orang. Habis macam das. Habis macam ni. Wow. Habis macam das. Tembak orang. Tembak orang bakar-bakar. Pasal dah. Tembaklah macam das. Ini macam das ke apa? Bakar-bakar. Hebatlah bakar baju ni. Macam mana tembak?
Okey, mantap. Ngapain lu? Sol, tembak, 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 tembak. Tembak engau, tembak engau. Ya, macam mana? Main macam.